Welcome to the Sarawak State Library, one of the most unique libraries in the world that is surrounded by a park. Whether you are in need of learning materials, reference material, conducive learning environment, the free Wi-Fi, a recreational place for you and your family, or if you're a fitness junkie and looking for a place to jog or work out, the Sarawak State Library got that covered for you. Hi, my name is Charlene. Let me introduce you to the Sarawak State Library. Other than the Sarawak State Library in Kuching, we have other branch, which includes the Sarawak State Library Miri branch and the State Record Repository. The State Library house a variety of collection, which includes the main collection, the reference, the special collections, and electronic collections. The main collections include topics ranging from philosophy, religion, social sciences, languages, pure science, technology, art, literature, and history. We do have non-fictional collection to suit your leisure reading. Did I mention that we have newspaper that we update daily and are available in the newspaper room? No, we have that too. The reference material range from dictionaries, manuals, handbooks, encyclopedias, and atlases. The reference material can be identified from the red label at the spine of the book. These materials are only to be used in the library and not to be borrowed. Photostating is allowed. Simply purchase the photocopy card at the circulation counter level 1. The special collection consists of the Malaysiana collections and Sarawakiana collections. To complete these, we have the collections suits our junior reader. Now, these collections are available for the younger user at the Children Infotech, which is the ground floor of the library. Aside from that, we have computers available for you at same floor in the Multimedia Gallery MMG. To use a computer, make sure that you have registered as a member of the library. Then, just fill in the logbook at the registration counter, and that is about it. Other than the mentioned material, other material is accessible online. For the convenience of our user, we provide online services as well. I'm talking about the Online Public Access Catalog or PAC. All our collections are registered in the OPEC, whereby it can be accessed anytime, anywhere. With that being said, by simply looking up www.librarynet.com.my, users get to check the availability of the books that they are interested in online. OPEC also allow users to locate the materials that they want by obtaining the call number of the book. Call number can be seen at the spine of the book. In other words, you can browse our OPEC and locate the material that you want and reserve it if the status is checked out at the comfort of your home. How convenient is that? In the case that the book is available in other library, loaning book is made possible with the inter-library loan, whereby user could loan books from other library with just a fee of 2 ringgit. What's more, buck loan is available for institution or agency that have registered with the library. This institution can loan up to 50 to 200 books without fee. Aside that, we have vast online database collection exclusively for our member. Our online databases includes journal, magazine, newspaper, and books. To enjoy the unlimited pass, simply log in using the username and password that you have created during registration. Other than browsing the OPEC for books and accessing the online database, you could also do an online renewal and request for books too. Wi-Fi is available for our user at the library compound. To connect to the Wi-Fi, select LibraryNet from the list of Wi-Fi available and
a pop-up will appear asking for the username and password that you have created during registration. Fill that in and you have the access. Now all these are accessible to our member for free. You heard that right, for free. To register, simply provide the librarian at the registration counter on the ground floor with your identification card or passport. The librarian will guide you to fill in a short online form. Activation will be done immediately after you press the submit button. Just remember to approach the librarian for your membership activation. Renewal of membership done yearly. Like the registration, the renewal of membership is also free. Having the habit of misplacing things? Afraid not, we do not provide our user with membership card. However, to access all the services and for future transaction, you will only need to show our librarian your IC. Our membership are open to the public starting from kids age 4. In addition, you have registered and have forgotten your username or password, approach a friendly librarian and they will surely lend you a hand. Now on to the do's and don'ts in the library. While we are striving to provide you with the best services, please adhere to the followings. No food and flavored drinks allowed in the library. No smoking at the library. Keep your volume to minimum when you are in the library. Remember to leave books that have been taken out from the shelf at the trolley provided or the counter. Do not leave your personal belongings unattended. The library is not a playground, therefore books are not toys. For this and more information on the Sarawak State Library, head to our website www.pustaka-sarawak.com. Feel free to give us a call at 082-442-000 or drop us an email to librarian@sarawak.gov.my. Stay tuned for all events or activity hosted by the library, or for any updates and announcement, follow us on our social media, Facebook, Instagram, and Twitter. Well, that is all from me. See you at the library. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrabbilalamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat petang dan salam terawakku sayang. Bertemu lagi kita kali ini bersama dengan saya, Muhammad Azharun Nizam bin Azman, sukarelawan pandai dari Pustaka Negeri Sarawak Sibu. Alhamdulillah, kita masih diberi nikmat kehidupan dan nikmat untuk berjumpa dengan para penonton, tuan-tuan dan perempuan pada hari ini secara langsung melalui Facebook dan YouTube channel Pustaka Negeri Sarawak. Pertama sekali, saya ingin mengucapkan ribuan terima kasih kepada para peserta, tuan-tuan dan perempuan yang telah hadir dalam secara langsung kita pada hari ini. Apa khabar semua? Saya harap semuanya sihat walafiat di samping keluarga yang tersayang. Okey, baiklah. Hari ini kita menjemput penceramah istimewa kita iaitu Puan Imelda Shubari. Beliau merupakan pengurus bahagian deposit dan cash management Bank Islam. Apa khabar Puan? Alhamdulillah, baik. Puan sihat? Boleh dengar suara saya terang? Alhamdulillah, jelas Puan. Okey, terima kasih kerana sudi meluangkan masa bersama kami pada petang ini ya Puan. Okey, ceramah kita pada petang ini bertajuk Peranan Perbankan Internet dalam Kehidupan Seharian. Okey, walaupun kita berada di zaman teknologi, namun kita tak dapat nafikan bahawa ada dari kalangan kita yang buta IT, terutamanya mereka yang tinggal di kawasan pedalaman dan terutamanya warga emas. Ada yang turun ke bandar dari jauh semata-mata ingin mengeluarkan duit. Macam baru-baru inilah bila kerajaan persekutuan, kerajaan negeri memperuntukkan bantuan kewangan macam BPR, BKSS dan lain-lain lah.
Saya apa, ada yang datang dari jauh turun ke bandar, nah, semata-mata untuk apa tu, untuk mengeluarkan duit. Jadi saya bersimpati lah dengan mereka. So saya harap ceramah kita pada petang ini dapat membantu mereka lah untuk memudahkan segala urusan mereka pada masa yang akan datang. So jadi tanpa buang masa, saya serahkan kepada Puan Imelda untuk berkongsi dengan lebih lanjut berkenaan dengan topik ini, dan sekiranya tuan-tuan dan puan-puan terdapat sebarang pertanyaan, bolehlah tulis soalan tersebut di ruangan komen. Nanti kita akan ada sesi soal jawab. Okey, dipersilakan puan. Okey. Terima kasih Cik Azhar dan pengerusi. Terima kasih Pustaka Sarawak sekali lagi kerana menjemput Pak Islam lah untuk berkongsi maklumat bersama rakyat-rakyat Sarawak dan juga kepada agensi-agensi di bawah Pustaka Sarawak ni. Saya kenalkan diri saya dulu. Saya Imelda Imelda Shubari, bekerja di Bank Islam di HQ Kuala Lumpur. So di Kuala Lumpur lah sekarang ni. Saya dalam, selain deposit and cash manager, saya jawatan apa, purview, saya punya job scope merangkumi e-payment. Ya, e-payment maksudnya semua online marketing, semua online transaction, banking online di bawah jurisdiction saya. Untuk Bank Islam, kami ada solution manager, iaitu di setiap state, di setiap negeri di Malaysia ni, kami ada dua orang solution manager yang akan menguruskan apa-apa mengenai e-payment. So tajuk yang diberi hari ini agak general lah, iaitu cara penggunaan internet dalam talian perbankan internet khasnya. Ya, saya boleh mulakan dulu ya. Okey. Saya tunjukkan di sini, saya ada sedikit slide lah. Saya boleh, mungkin saya boleh share. Tak, baru-baru ni di apa? Saya rasa semua orang dah tahu pasal internet banking. Cuma mungkin ada kekangan lah daripada pihak kita, macam mana mungkin yang nak baru-baru nak mencuba, semua takut akan ada apa, in terms of security, keselamatan, sama ada duit saya sampai ke kalau saya transfer guna internet. Lepas tu kalau misalnya saya tengah transfer, lepas tu internet tak ada, apa jadi dengan duit saya? Kalau misalnya tak sampai duit, macam kata Cik Azhar beritahu tadi, bila kerajaan dah sumbangkan BPR, ya, orang boleh datang daripada kampung sanggup berjam-jam, kadang tidur pula sehari untuk dapatkan duit yang sebanyak berapa, few hundreds tu. Adakah bagi kita yang dah biasa dengan internet banking, kenapa dia kena go through tu? Masa tu, antara masa dengan duit, mungkin orang lebih prefer, tak apalah, dia kata janji duit tu dapat kat tangan. Duit tu dapat kat tangan. So that's why dia sanggup daripada kampung datang naik bas, tidur menumpang rumah saudara untuk dapatkan duit tu. Tapi just in case duit tu dah dapat cash, dalam perjalanan balik pula hilang. So sebab you dah ambil cash, you dah memang tak percaya bank lah, percaya bank, maksudnya you nak kena keluarkan masa apa, duit tu ada kat tangan, duit hilang, balik tangan kosong. Lepas tu nak buat macam mana? Mungkin cakap tak apalah, dah takde, dah apa. Tapi sebenarnya benda tu boleh dimitigate, boleh di apa, risk ni boleh dikurangkan dengan penggunaan perbankan digital. So saya pernah apa, selain daripada, sebelum saya pergi kepada lebih mendalam, saya pergi ke dulu kepada objektif negara sendiri, Malaysia ni. Kenapa dia, negara sendiri akan berubah kepada pendigitalan. So untuk kita yang kita tak bersedia untuk berubah, kita akan ketinggalan. So nak tak nak, kita kena belajar untuk menerima yang negara telah menuju ke arah pendigitalan. Kalau you tengok negara-negara maju yang lain, dah lama dah start. Macam you tengok dekat China, dah memang dah, in fact dah card pun dia tak pakai dah. Dia guna untuk apps, di mana-mana, di kedai-kedai kecil. Kita baru nak start sikit-sikit. Paling kita terasa sekali bila terjadinya pandemik ni, kita tak boleh keluar rumah. Duit, kita memang dah biasa dah pergi ATM tu untuk keluarkan duit. Bil kita kena bayar. Kita tak biasa bayar bil, kita kena pergi ke apa, nak bayar bil api, nak bayar bil astro. So bila tu
Lepas tu nak pergi pula, kena ada ambil nombor. So kita frust, kita sendiri rasa frust. Padahal dah memang ada ruang untuk kita improvekan kita punya cara pembayaran tu. Tapi kita sendiri, kita nak, kita, bagi saya, kita tak biasa. Tak biasa maksudnya benda-benda tak biasa ni, kita takut. Kita selalunya manusia ni, kita takut pada risk. Selalunya orang-orang yang berjaya ni, kenapa dia berjaya? Sebab dia tak takut pada risk. Dia tahu risk tu ada, tapi dia tetap nak teruskan. Sebab daripada dia tak mencuba, baik dia cuba. Sama ada gagal atau tak gagal, itu je. Dia punya result. So dengan pendigitalan ekonomi menuju pendigitalan ni, satu, negara mampu bersaing. Mampu bersaing dan in terms of ekonomi akan lebih berkembang. Bila kita tengok negara-negara luar, kalau kita pergi overseas zaman dulu, dia dah tak pakai, dah sangat cash dah. Dia dah bersedia, dah terima. Pergi bayar RM5 pun dia pakai kad. Pun dia pakai apps. Dia dah tak ada masalah dah kat situ. So dia dah berdaya saing. So untuk negara lagi kompetitif, kita dah kena bersedia untuk berubah. Berubah tu bukan pada kerajaan saja. Berubah tu kepada kami ni, di pihak bank pun kami menolong untuk customer berubah. Kalau kita tak nak berubah, kita akan tetap di tempat yang sama. Kedua, untuk naik taraf hidup rakyat dan tingkatkan kualiti hidup. Dia fikir macam mana, betapa banyaknya masa yang kita boleh gunakan daripada masa sebelum kita pergi ke branch untuk buat penelitian, untuk keluarkan duit, untuk masukkan duit, untuk buka akaun, perjalanan, menunggu, dan juga masa yang kita buang, which kita boleh gunakan untuk benda-benda lain. Satu, sebelum ni, ingat 10 tahun dulu, tak payah 10 tahun lah, 5 tahun dulu, nak pergi branches, parking dah tentulah tak ada. Nak kena awal, lepas tu kena beratur. Itu yang akan, lepas tu benda-benda kecil, benda-benda macam ni, buat kita jadi, kalau kita dah beratur tu, tiba-tiba sistem down. Time tu buat kita marah. Kita datang jauh, cari parking, buat jumpa, jadi tu. So benda ni takkan terjadi tau kalau kita buat online banking. Online banking tu mungkin ada dia punya glitches, tapi kita punya frust tu, kita frust dekat diri kita je. Kita dah frust dekat orang lain. So macam kita pergi branches, tiba-tiba kita tengah berduit. Time tu lah duit, sistem down. Memang kita akan mengamuk. So dia kacau tau. Dia kacau kita punya kehidupan, kita punya stress management. So saya tengok secara besar lah. Saya tengok, ni saya terangkan ni sebagai layman lah. Sebagai kita, tak adalah. Kita orang biasa yang menggunakan hari-hari ni. So yang ketiganya, macam saya tulis sini, pandemik ni. Pandemik telah mengajar kita untuk menggunakan online banking. Sebab selalunya, bank dulu bila tak ada pandemik tu, kita ambil take for granted je lah. Jalah bank ni. Tapi sekarang bila dah dalam pandemik ni, bank ni ialah solution. Perbankan internet ni menjadi solution. Maksudnya, situlah kita nak bayar bil, situlah kita nak masuk kayuran anak, situlah kita nak ambil duit, situlah kita nak buka akaun, kita nak derma, semua. Dia dah mengajar kita. So macam QR pun, sebelum ni kita tak tahu nak guna QR tu. Macam alah, nak bayar QR, saya tak yakin lah QR ni. Tapi bila dah ada Mas Jatra, nak tak nak, you kena buat. Sekarang lagi lah tempat-tempat, kalau dekat Semenanjung, dekat KL ni, in fact dekat Johor Bahru ke apa, dia tak ada dah letak kertas saja boleh tulis nama tu. You tetap kena guna QR. Sebab kalau tak diajar, you tak akan biasa. You tak biasa, you tak akan buat. Sebab kita ni sebagai manusia, kita suka macam procrastinate. Macam takpelah, nantilah. So bila diajar, kita dah jadi biasa. So bila lagi satu, kalau misalnya dengan apa ni pendigitalan ni, kita akan apa, memupuk ekosistem. So ekosistem ni maksudnya dia bukan sekat pembayaran sampai kepada pembelian barang. So bila dalam pandemik ni kita tak boleh keluar, kita dah biasa dah guna. Sebelum ni yang tak pernah pergi online shopping, dah teraddicted, terbiasa dengan online banking. Sebab seronok. Seronok satu, you tak payah pergi keluar, nak pergi apa, cari parking, nak pergi keluar, nak kena siap-siap. Bawa tidur, nak pergi shopping, anytime. Sebab online banking, e-commerce ni, dia selalu ada the sale kan. So you dah terbiasa. So dah terbiasa tu, pembayaran dia pun menggunakan internet. Kalau you tak ada internet banking, macam you nak buat purchase? Takkan orang nak COD, time tu orang tak boleh keluar pun. Takkan asyik nak COD je sekarang. Penerimaan pun dah guna penerimaan menggunakan online banking. Saya pergi ke okay, apa ke faedah ekonomi digital ni secara as a whole. Kita pertama, untuk kita letakkan dekat pemikiran kita bahawa digital first. Apa saja digital first? Macam saya cakap ekosistem tadi. Ekosistem maksudnya
dulu macam kita nak tempah tiket flight eh. Tiket flight tu kita kena pergi nak beli apa? Kena pergi airport, nak kena pergi tempat ejen dia untuk beli tiket flight. Sekarang tak payah. Sekarang in fact kalau you nak bagi duit raya ke, duit Chinese New Year ampau ke, you dah tak payah dah pergi bagi duit cash. Eh, you just masukkan dekat bank. So bank-bank pun dah tawarkan pelbagai-bagai cara untuk kemudahan pengguna. Bila-bila pandemik terjadi, macam you tahu, duit ni dia jadi kurang popular tau. Sebab bila you pergi ATM, you tak tahu sama ada kuman COVID tu ada di situ atau duit tu sendiri. You tahu duit berapa orang dah pakai kan, beratus-ratus orang dah pegang duit tu. Takkan setiap kali you pegang duit, you nak kena spray, nak kena sanitize. So, dari situ kita boleh tengok. Bila kita menggunakan internet banking, kalau kita bayar melalui phone, apps ataupun melalui kad, itu antara kita je. Ya. Kedua, untuk impak dan faedah ekonomi digital ni, dia mewujudkan peluang pekerjaan yang baru. Sebelum ni kita dah biasa makan gaji, kita nak try juga berniaga. Kita boleh buat online banking, kita boleh buat apa e-commerce online punya business. Lepas tu kita pun dapat akses kepada pembelajaran dalam talian. Ya. Lepas yang ketiga ialah ekonomi digital ni penting untuk membendung kesan COVID. So bila kita tak berinteraksi sangat, kurang interaksi kita dengan orang lain lah. So kita boleh mengurangkan penyebaran COVID tu sendiri. Okay. So, saya pergi kepada kebaikan perbankan internet atas talian. Saya tahu kebanyakan orang agak-agak yang tak biasa. Macam kami pun pernah melalui. Saya pun pernah melalui sebelum masa internet banking tu dah mula. Macam tak best lah, tak dapat duit tak kat tangan tu, rasa macam tak best. Bila kira duit tu kat ATM tu, dengar duit bunyi cici-cici tu, yang tu yang buat excited kan. Kalau kat internet banking, pasal nak transfer dan nak keluarkan duit, nak pakai bayar barang dah tak ada dengar bunyi apa-apa. So itu kita kena belajar lah. Sebab bila saya rasa duit kalau saya pegang kat tangan tu lagi cepat habis kalau daripada internet banking. Kan? Kita tak tahu, kita keluar, katalah keluar 100, kejap je dah habis. So kita dah tahu kita keluar kan. Tapi bila kita menggunakan internet banking tu, kita ada dalam account kita boleh tengok berapa tinggal. Contoh dah sekian kita, banyaklah belanja. Sebab kita tahu kan setiap kali kita buat pembayaran akan ada notification. So kita dapat tahulah macam hari ni dah lebih dah bajet sekian. Lepas tu pernah satu tahap yang macam dah keluarkan duit, tak cukup, kena pergi lagi ATM. So in terms of management tu, duit tu. So kedua, untuk pembayaran bil, macam saya cakap sebelum ni, pembayaran bil dah tak payah dah menggunakan, tak payah pergi, kata nak payah telefon, pergi ke TM, nak pergi Selcom ke, ataupun nak bayar bil api. So satu hari tu untuk you kena ambil cuti kadang-kadang. Sebelum ni lah saya cakap, untuk buat pembayaran bil tu dah penat dah kat situ. Sedangkan you boleh buat just a click away je untuk you bayar bil. Selcom ada apps, bil Astro, bil air. You tak payah nak buang masa untuk you pergi untuk buang untuk bayar bil tu. Kadang tak cukup yang ni, kena pula ambil cuti. So apa yang internet banking tu boleh buat, you boleh buat pembayaran bil secara online. Setiap bank akan tawarkan, macam katalah untuk bayar Selcom, you boleh bayar guna JomPay, you boleh bayar guna FPX, you boleh guna QR, bermacam-macam cara. Dah bermacam-macam cara dah bank keluarkan untuk menolong pengguna, memudahkan kehidupan harian dia. Ya, untuk buat secara pembayaran bil, pembayaran apa sajalah, yuran. Okey. Lepas tu kedua, pemindahan dana. Pemindahan dana ni masukkan duit lah, transfer. Sebelum ni kalau misalnya emergency, contohnya keluarga kita lah nak pakai duit waktu malam, macam mana kita nak transfer? Kena tunggu besok lah. Kena tunggu besok bila bank buka, ataupun pergi cari CDM. CDM dah kurang dah sekarang. So kita, kalau misalnya pemindahan dana ni anytime, katalah emergency, nak pakai duit, boleh terus transfer. Ketiga, charge rendah lah. Bila saya cakap charge rendah ni, saya masukkan sekali punya masa, effort dan duit yang dikeluarkan untuk pergi ke satu branch ataupun ke satu tempat untuk membayar bil dan juga buat sebarang transaksi.
Maksudnya kalau misalnya you nak pergi kedai pun, pergi mall pun, you tak ambil kira tau. You kata mungkin murah lagi pergi mall sebab you dapat pegang-pegang barang kat situ. Tapi sebenarnya bila you pergi online tu lagi banyak you boleh jimat dekat situ. In fact kalau you beli online, you boleh pulang balik. Kan? Cuma kita dah biasa. Kita dah biasa pergi mall, ada aircon, boleh beli barang, tengok sale. Itu yang kita dah terbiasa. So in the future, mall pun akan jadi kurang dah. Orang pun dah prefer untuk buat online punya kedai. Sebab kos untuk bayar kedai, sewa kedai, sewa apa manpower, itu dia boleh salurkan kepada yang lebih boleh, dia boleh buat apa, boleh cantikkan lagi website dia untuk boleh buat sale, untuk penjual. Percayalah kat saya, online bank, online punya e-commerce lagi murah daripada pergi mall. Sebab saya biasa, saya memang akan shopping. So saya boleh tahu. Kadang-kadang online, beli online ni dia dapat macam-macam, dia dapat extra gift. So that's why saya galakkan menggunakan online. Tapi untuk beli online ni, you kena ada account dengan bank lah, untuk biasakan dulu. Kalau tak nak, katalah takut takut untuk buat bayar bil, untuk pindah duit, katanya nak pindah RM10,000, takut duit tu hilang tiba-tiba bila dah tu tak jadi. Sebenarnya kita ada record. Kalau misalnya you menggunakan cash, tiba-tiba duit you tak cukup, you tak tahu pergi mana. Tapi bila you buat macam pembelian dana menggunakan online banking, kita ada boleh trace lah duit tu. Katalah you hantar RM1,000 lah dapat kepada penerima. Tak adalah kurang di situ. So kalau misalnya you duit you buat sendiri, bawa sendiri, kadang-kadang tak cukup. Mungkin contoh apa, bukan duit tak cukup lah, duit macam kata RM1,000, tapi duit tu dah gunalah separuh. So in term for cepat, maksudnya kalau you nak pindah kepada duit kepada penerima, kalau gunakan FPX, within instant real time. So real time maksudnya within nanosecond lah, you hantar kepada penerima, terus dapat. Especially kalau ada anak-anak yang di universiti, nak pakai duit lah. Sekarang tak ada duit nak ni, terus masuk online banking. So tak ada alasan lah untuk duit tu bapak nak kena pergi bank in, cari CDM. So in the future, branches di mana-mana bank pun akan tutup. Akan start, dah tak adalah kurang. So that's why itu cara dia mengajar juga. Untuk mengajar bahawa kita nak tak nak, kita kena adapt juga. Adapt kepada perubahan. Macam kita perubahan daripada kita phone guna 3-10 tu yang tak ada colour tu kepada smartphone sekarang. Mula-mula kita tak terima lah besarnya phone, siapa nak pakai phone besar. Tapi sekarang semua orang nak pakai. Lepas tu macam kamera, boleh ke kamera? Buat apa dah ada phone macam nak ada kamera? Sekarang semua orang nak pakai phone yang ada kamera. Ada ke orang yang tak pakai phone yang tak ada kamera sekarang? Itu namanya penerimaan kepada teknologi lah. Okay, untuk pembukaan akaun baru, akaun katalah apa, you nak buat akaun untuk anak-anak you. Tapi still pergi, boleh buka account. Lepas tu dekat dalam internet banking ni, you boleh bayar, ada macam-macam features. Untuk, maksudnya you selain, katalah you masuk dalam internet banking tu, untuk banking punya website tu, you nak bayar dana ataupun nak bayar bil. Tapi ada juga features boleh buat financing. Oh, ada loan ni murah. You boleh dapat tahu semua dekat dalam tu. Lepas tu kadang-kadang ada promosi yang you boleh tahu kat situ. Dan keempat ni, of course, yang saya cakap tadi, boleh lakukan di bilik masa. You perlukan duit, nak transfer terus. So, tak ada alasan kan sebelum ni, bila nak bayar hutang, nantilah tak pergi bank lagi. Sekarang tak ada alasan lah. Takkan alasan, nantilah saya bila dah ada internet. Tak logik kan? So, banyak-banyak benda. So, bank, produk-produk bank pula, sentiasa ada produk-produk baru yang menggalakkan, memudahkan untuk promosi untuk apa, perbankan ni. Saya cakap tadi, dia cepat, selamat dan terjamin. So of course lah ada kekurangan juga. Kalau kita apa, internet banking ni siap benda, mesti akan ada dia punya disadvantage juga, kekurangan di situ. Contoh cyber scammer, cyber security. Duit, tapi yang scam ni macam saya dah bincang sebelum ni, sebelum start perbincangan ni, scammer ni tak ada. Dia akan cari jalan sebab dia akan lebih advance daripada kita.
Dia akan tahu dia mana-mana selok-belok untuk tentu pulang kepada kita. Kita sendiri kena tahu scammer macam mana. So, apa-apa bank tak akan menggunakan telefon. Kalau katalah nak minta details, dia tak akan menggunakan nombor telefon private lah. Kadang-kadang saya call sendiri, saya call customer yang tu, tapi saya tak minta lah nombor account saya. Kalau nampak nombor telefon daripada bank menggunakan nombor personal lah, nombor telefon tu, yang tu macam saya call customer pun tak ada saya minta details account, cuma perbincangan. Tapi untuk apa-apa saja yang minta nombor IC dalam talian, selalunya memang scammer. Selalunya bank akan minta 3 nombor, 4 nombor terakhir. Yang itulah. Tapi details, sembarang details boleh rujuk kepada bank masing-masing. In term selamat, saya cakap in term selamat macam kita bawa duit. Ya? Kita bawa duit, kita akan takut kena ragut. Kita akan takut duit hilang. Kita diri sendiri paling takut juga kita terbelanja duit tu. Tak apalah beli sikit ni, lama-lama duit habis. Sama lah macam kita pergi BPR tu. Ya? Nak bawa balik kampung RM500 lah contoh. Dalam perjalanan ada sale, tu saya lah dia ada sale pula, balik bawa RM100 tinggal. So kalau internet kita guna internet online banking ni, insyaAllah kita boleh tengok kita punya perbelanjaan. Okay, macam saya cakap ni, macam mana bank menjadi memperkasakan internet, perbankan internet di waktu pandemik ni. So bagi saya untuk setiap bank ialah kena create awareness yang masyarakat harus menggunakan internet banking. Sebab kita tengok kepada bila dah start ni, kita boleh nampak keburukannya, betapa kita tak nampak sekecil-kecilnya. Macam sebelum ni kita kena masa lah. Bagi saya satu yang saya rasa paling penting ialah masa yang kita ada untuk kita pergi bank, pergi beratur, kena pergi jumpa customer. Lepas tu kadang-kadang kat bank tu customer service dia pula teruk. Yang tu semua kita boleh elakkan. Masa yang you boleh buat untuk pergi ke luar tu, you boleh gunakan buat benda lain. Jangan terbiasa dengan perkataan tak apa, saya dah biasa. Saya rasa itu tak perlu, tak patut ada dekat diri kita sendiri. Semua untuk kita ke depan, untuk kita lebih maju, benda macam tu kita tak boleh ada dalam diri kita lah. Kita kena berani take risk. Contoh macam perbankan internet. Apa kata, siapa yang tak biasa ni, apa kata buat satu transfer, guna sikit je. Bayar bil, kata bil mungkin dalam RM20. Kita guna yang tu dulu. Sebab kalau kita takut nak buat amount yang besar, kita mungkin boleh start yang kecil. Sebab duit, katalah kita dah bayar RM20 tapi duit tu tak masuk kepada akaun penerima tu. Kita boleh check bank. Kita bagi details, date, reference number, bank boleh check. Ataupun kita tengok internet banking kita, kita punya statement. Sebab yang tu dia tinggalkan trail, footprint dekat situ. Kalau kita menggunakan cash, footprint tu tak ada. Kita nak check macam mana. So takkan nak minta CCTV kat tempat tu kan. So itu yang kita boleh. Sebab orang cakap, oh security saya tak yakin benda ni akan hilang. InsyaAllah saya rasa dah bertahun-tahun juga guna internet banking, tak ada. Jarang sekali berlaku. Kalau ada pun, katalah duit tu lambat masuk, mungkin ada sikit glitch. Mungkin di pihak FPX ataupun bila kita buat transfer, adalah sikit glitches tu. Tapi duit tu tak masuk. Kalau tak masuk, dia akan pulang balik kepada akaun kita. So bank pun sebenarnya, macam kami di Bank Islam, kami sentiasa datanglah produk-produk baru untuk memudahkan pembayaran dalam internet, pembayaran dan penerimaan. Contoh bila saya tengok sebelum ni, apa yang kami dapat dengar, sebab klien kami di Bank Islam ni kebanyakannya adalah juga macam masjid dan juga NGO. Bila terjadinya pandemik, masjid terpaksa menerima untuk buat untuk bayaran bil elektrik, bil air, sustainable tu. So orang tak pergi masjid. Orang tak pergi masjid sebab biasa, kita dah biasa dengan duit letak kat tabung. Kita dah biasa pergi NGO, kita letak duit. Kita dah biasa macam tu. So bila tak ada, kehilangan macam rumah-rumah, anak yatim, derma. Kalau kita tengok sebelum ni, NGO bergerak lah. Tapi berapa banyak?
yang masjid dibenarkan 5 orang sebelum tu, 10, 20. Kutipan tu berapa? Kos untuk menyelenggarakan masjid tu dah berapa pula? So itu kita terdengar dan kami telah datanglah dengan produk baru yang mana kita kita buat untuk make sure jika terjadi lagi, duit untuk penerimaan tu tak akan putus kepada masjid. So sebelum ni salah satu cara tradisional untuk kita transfer amount dari satu account ke satu account ialah menggunakan traditional way lah, maksudnya merchant ke ataupun katalah saya nak bayar kepada kawan saya akan bagi account bank dia, account number yang 16 tu. Kalau saya kena buka, tutup balik, nak tahu 1, 6, 2, 3, lepas tu tutup balik, buka. Yang tu memang leceh. Dan sekarang kita dah ada banyak cara untuk buat kutipan. So kita memang, kita kalau kami di bank, kami akan buat sebaik mungkin, make sure dia seamless. Maksudnya senang. Tak adalah nak kena pergi ni, eh buat ni pula ni, kita akan buat lagi senang supaya pembayaran tu seamless. Tiada gangguan. So that's why saya nak cerita tentang produk Airbnb yang boleh menolong pembayaran dan penerimaan duit. Okay, pertama pasal apa? Investment account. Sebelum ni kalau tak ada account, kita buka account kita tak dapat apalah. Kita isi account, duit tak ada, tak adalah. Untuk investment account Al-Afa ni bersama Bank Islam ni berpeluang menjadi jutawan. So maksudnya dia letak duit serendah RM100 untuk pembukaan account dan balance ada RM50. Kalau you all boleh Google, you all boleh tengok berapa pemenang-pemenang Al-Afa ni. Pernah satu, saya rasa tak silap saya, saya last year atau last 2 years. Seorang dispatch pion dia menang RM1 juta. Duit dalam dia ada RM200 je. So dia katakan rezeki lah. Rezeki. So dia dapat RM1 juta lah. Sebab itu sebenarnya bila buka account tu, salah satunya cara bedakan internet banking ni, you boleh buat transaksi lah dekat dengan apa account bank ni. So dekat sini you dapat lagi berpeluang untuk menjadi jutawan. Saya cerita pengalaman saya sendiri pada tahun 2016. Suami saya menang sebab kita dengan, tapi saya tak, bukan bank Islam ni. Saya menang sebab suami saya tukar bank kepada Al-Afa. Dia jadikan rezeki, saya pula nak kerja bank Islam. So tak dapatlah saya peluang lagi lah untuk apa-apa. So sebenarnya terjadi. Cara ni kalau you simpan duit, boleh menang. So cara ni kalau misalnya bila bila macam ni, kalau you macam dia 100 ada peluang untuk menang. So bila you nampak duit tu banyak dan you berpeluang, kawan-kawan terdekat ada pula testimonial. Ni bukan tipu lah, bukan testimonial produk ke apa. Memang terjadi, akan rasa semangat untuk pembukaan apa, untuk simpan duit di dalam investment account di di Bank Islam. So kedua, untuk e-payment pula nak share sikit lah, di mana kami pernah menang Best FPX Bank dan juga Best FPX Acquire Bank dan juga Jumpe. Ini untuk tahun ni sebagai e-payment. Maksudnya kami sangat menggalakkan kami in terms of advancement, kami kebanyakan customer kami menggunakan online banking. Sekarang bila kita tengok next year daripada kerajaan punya apa aspirasi lah untuk menjadikan agensi kerajaan dan juga kerajaan menggunakan digital online payment. So dah tak ada dah kaunter yang you all kena batuk nak bayar jaga pejabat tanah ataupun nak beli lesen apa, nak buat lesen, semua dah guna online dah. So kalau kita tak kalau kita tak nak catch up benda ni, tak nak apa grasp benda ni, kita tak akan kehilangan opportunity ni. Baru kadang-kadang ada, mungkin ada kerajaan ada buat promosi, bayar guna online, peluang boleh menang. Salah satunya saya beritahu tadi ialah InfactPay ni. Ini bila kita buat InfactPay ni, bila kita tengok, sebelum kita dengar rintihan daripada masjid yang tak ada duit nak bayar bil air, benda-benda basic. Sebelum ni surat boleh dapat duit daripada solat Jumaat. Soalnya solat Jumaat lah banyak dapat duit kan. Tapi solat Jumaat pun tak ada, tak adalah duit. So madrasah, tahfiz, NGO. So apa yang kami datang? Kami datang dengan InfactPay. Maksudnya saya bila sebab macam tu contohnya masjid ni dia ada apa
produk ni, impak pay ni, apa yang dia buat, dia hantar kepada saya lah. Contoh, saya nak buat bulanan. Impak pay ni ialah gunakan e-mandate, maksudnya recurring, tiap-tiap bulan. Katalah seorang bayar RM10 sebulan, ada beberapa ratus kariah dia atau beribu, duit tetap jalan, apa pun terjadi. Dan untuk kita, sedekah kita berpanjangan. Kita dapat peace of mind. Maksudnya kalau misalnya, selalunya kita nak derma ni, dia macam lihat sikit. Dia macam, kalau misalnya nak derma, macam hari ni, okay, saya nak derma. Nak pilih account mana eh. Saya bila tengok, pergi dekat NGO tu, kat masjid, panjang pula, 16 digit dia nak tu. Tak apalah, saya rasa. Nantilah, dia punya nantilah, lama-lama tak terjadi pun derma tu. So, menggunakan infak pay ni, dia lah recurring. Saya benar kat akaun saya ditolak RM10 setiap bulan. Saya pun tak sedar RM10 tu. Tapi berpanjangan lah. Masjid dapat, kita pun dapat. Kita sebab Islam ke, even agama lain pun akan useless sedekah. Sedekah tu banyak. Bukan kata tolong orang, tolong diri kita ni. Bersihkan jiwa kita sendiri. Itu antara produk lah yang kita datang, kita keluarkan untuk make sure dapat menggunakan bayaran berkala tu. Contoh macam masjid berminat untuk buat infak pay ni, macam satu masjid, mungkin Masjid Sarawak ni, kata saya nak guna ni lah. Saya nak orang datang sebab saya tak nak guna apa tabung lagi. Saya nak guna berpanjangan ni. Dia boleh daftar sebagai merchant dia buat infak pay. Kami pergi apa, di Sarawak kami ada dua lah. Dan boleh pergi mana-mana branch kami di Sarawak untuk, dan in fact di mana-mana kami ada 144 branches di Malaysia, tak boleh pergi mana-mana untuk dapatkan informasi ni. Kedua ialah GoBiz. GoBiz dan QR. QR ni saya rasa dah biasa lah kot. Sebab pertama, sebab you guna Mas Jatra. Sebelum ni Mas Jatra untuk buat untuk check you punya status lah. COVID tak COVID semua tu. Tapi dengan GoBiz, dengan duit now QR, you boleh buat pembayaran menggunakan QR. Sebelum ni memang boleh nampak kan, kenapa nama dia duit now QR eh. Sebelum ni kita nampak dekat meja-meja pelbagai QR. Dari bank-bank lain, daripada e-wallet, sampai kita tak tahu nak bayar guna apa. Contohnya kalau saya nak bayar satu e-wallet ni, saya tak boleh bayar sebab saya tak ada apps tu. So terpaksa saya bayar cash. Ataupun tu kata saya boleh terima bayaran melalui wallet ni saja. Saya tak ada. So saya pun online banking. Tak leceh ataupun cash. Sebenarnya saya nak kurangkan cash. So sekarang ni kita dah ada duit dalam QR, masuknya dalam QR ni. Oh tak ada. So bila ada QR ni, QR color pink tu katalah satu merchant kalau kita nak pergi barang, contohnya duit now QR dia bank Islam. Saya tak ada bank Islam. Saya ada wallet saja. Saya boleh bayar menggunakan apa-apa saja wallet yang di bawah duit now QR punya participant. Contohnya saya dekat kedai tu duit now QR bank Islam. Saya tak ada bank Islam. Boleh ke saya gunakan apps daripada bank lain? Jawapannya boleh. Semua bank yang terlibat boleh. Dan juga e-wallet boleh buat bayaran. Satu je QR. Dah tak perlu ada 10 QR atas tu dah. Satu QR, dia interoperable, maksud dia boleh baca semua daripada wallet dan juga QR. Tak semualah wallet tu yang terlibat sebagai participant RPP. Sekolah dulu ada 10 barang, ada satu barang, 10 QR. Sekarang boleh buat 10 barang, satu QR saja. So ni antara kempen-kempen lah yang kami buat untuk menggalakkan bayaran secara dalam talian. Contohnya terima bayaran melalui APX. So yang ni kami buat bersama PTG, Perkhidmatan Harian. Kami nak make sure tapi ini kami kepada merchant lah. Merchant akan dapat insentif, masjid yang menggunakan JomPay akan dapat hadiah RM5,000. Kami sentiasa menggalakkan untuk membiasakan. Kami start dengan merchant. Kenapa kami start dengan merchant bukan keluarga pengguna? Sebab merchant akan, merchant maksud penjual, peniaga. Peniaga ni dia yang menggalakkan. Kalau dia sendiri terima cash, sampai bila orang akan, takkan punya pergi apa online. Kalau dia kata tak apalah, cash boleh. Ataupun dia cat, kata kalau online, you kena ada certain untuk guna kat RM50. Sebenarnya tak boleh pun macam tu. Sebab
Kalau misalnya harga tu katalah RM5 pun boleh guna online je. Boleh bayar guna kad je. Jangan, jangan kalau misalnya merchant tu dia cakap oh RM50 ke atas je boleh guna online. Ataupun RM50 ke atas je boleh guna kad. Yang tu boleh report lah. Sebab kita nak menggalakkan penggunaan. Macam sebelum ni my kad ATM kita kan tak boleh buat bayaran. Tak boleh buat macam my debit tu. Tapi bila tahun 2018 masa saya di Pinet, kami telah enforce. Dia beli kita enforce, orang kena buat juga. So kad tu kena tukar kepada my debit. Kalau you tak tukar, you tak boleh buat bayaran, maksudnya you tak boleh wave tu ataupun you tak keluarkan ATM. Itu antara yang kita galakkan untuk penggunaan. Ini cara salah satu promosi yang kita buat lah, macam contohnya Tafiz ni. Dia letak dekat situ, dia ada bagi dua. Sama ada nak, dia ada tiga ni. Online, Jompe dan juga QR. So mana yang you selesa? Sebelum ni kalau tengok bila kita nak bayar, kita nak derma, kita tengok panjang kan nombor 16 tu, kata nak tekan Allah 0901 lah, tengok balik. Ni lepas tu Allah terkeluar pula daripada internet banking. Nak masuk balik nak kena ni. So kalau Jompe pun senang juga. Ataupun QR je. You ambil phone tu QR. Bayarlah berapa-berapa. Sama juga dekat kedai. Kedai tu kalau kita, pernah terjadi bila kita makan tu tak cukup duit, kena bayar. Alah, lepas tu kena internet banking. Susah. So kita guna QR. Ketiga, macam contohnya kutipan secara macam ceramah untuk dana-dana ni. Apa yang mereka buat, mereka letakkan QR dia. So QR tu paling senang sebab dia straight forward. Dia tak payah nak buat internet banking. Dia terus QR, buka dia, terus pergi kepada masing-masing punya account untuk bayar kepada penerima tu. So benda ni sebab bila kita tengok makin lama makin senang. Internet banking tu bukan macam internet banking dulu. Yang ada set bayaran tu, you nak bayar, katalah buat transfer RM2. Macam you nak bagi RM20, saya RM2. Satu hari kena buat 50 transaksi, 50 kali RM2. Tapi sekarang dah tak ada. Sekarang, buat masa sekarang, my first cuma untuk instant transfer dan untuk duit now pun tidak ada bayaran lagi. So, kita nak menggalakkan, cara kita nak bayar, menggalakkan, kita nak orang biasa guna. So, bila dah biasa, kita dah akan rasa selesa. So, macam saya cakap, macam saya pun, cash ni, saya cukup fresh kalau saya pergi mana-mana, masih menggunakan cash. Okay? So bila kalau ada tempat menggunakan cash ataupun menggunakan online, saya akan prefer online. Sebab cash ni selalunya kita simpan kerana kita nampak orang derma ataupun kadang-kadang ada jual-jual ataupun budak-budak kasih. Yang tu okey lah. So untuk peniaga juga, you boleh banyak jimat tau in terms of you punya apa penerimaan duit. Kalau sebelum ni, kena bawa pergi bank. So kalau bisnes besar-besar tu, macam jenis minyak tu, kena ada pula charge untuk CIT, yang maksudnya orang datang ambil bawa duit kepada, pergi kepada bank. Lepas tu ada dedicated staff, lepas tu adalah kepercayaan duit hilang, kena tengok macam-macam benda. In terms of trust pun banyaklah dia punya proses tu, which kita dah biasa sebenarnya. So sebelum ni bila kita katalah kita buat bisnes, kita akan tengok that factors. But sekarang bila kita nak buka bisnes, kita kena tengok online punya ni. Dia seorang je. Contoh macam saya, GoBiz ni, produk kita GoBiz ni, dia ada apps. Maksudnya kalau kita ada 10 kedai, kita tak perlu berada di 10 tempat. Kita boleh tengok duit masuk melalui duit now QR kita melalui setiap QR yang ada. So katalah kedai kita ada satu di Sibu, di Kuching, di Miri. Kita tak perlulah daripada tiga tempat tu. Kita boleh tengok duit tu masuk mengenai QR. Setiap tempat tu ada QR masing-masing kan, kata kedai Dobi. Kita boleh tahu duit kedai Dobi tu masuk berapa. So semuanya senang. Semua on your fingertips je. So apa lagi untuk saya share? So far, rasa itu sahaja perkongsian saya. Berapa minit juga ni? Lama saya cakap. Itu saja saya serahkan semula kepada pengurusi majlis, Cik Mama Azul, Cik Azhar. Terima kasih, Puan.
Saya pun setuju juga sebab satu bila apa tu dia risiko bila kita gunakan apa perbankan internet risiko dia kurang. Contoh kalau kita macam pengalaman saya sendiri lah kan, dulu saya pernah bekerja sebagai apa tu office boy dekat sebuah syarikat ni. Selalu dia punya majikan lah, dia suruh saya apa tu pergi bank, dia suruh saya cash out, dia bagi cek kan, dia suruh cash out. Selalunya amount banyak lah. Selalunya amount banyak. Dulu saya pernah keluarkan amount dalam kalau tak silap dalam 500K cash bergegar tangan saya. Sebab tu saya takut juga nasib jugalah apa tu bank yang saya cash out tu dengan saya punya apa company tu tak jauh jarak dia. Itulah tu risiko lah, satu risiko bila kita apa kita apa lebih-lebih lagi bila kita nak keluarkan apa duit yang banyak kan. Kalau kita pergi bank kita apa masa lagi kita berbaris panjang tunggu lagi apa semua. Satu kita tak tahu kan kadang bila kita keluarkan duit kita tak tahu ada mata-mata yang memerhati kita, dia tengok kita di mana dia apa mungkin dia follow kita. Lepas tu bagi saya benda ni penting lah pasal so apa kita takut risiko risiko satu and then dia boleh apa memudahkan urusan kita. Kalau contohlah kalau kita apa kalau kita nak pergi shopping, kita nak pergi beli barang dengan apa kita nak bayar dengan satu amount yang apa amount yang besar, contohlah kita nak beli TV ke apa ke, so kalau kita bawa apa tu kalau kita bawa duit gunakan cash, benda tu apa kata orang jadi remeh juga, remeh kan, remeh satu. Tapi kalau kita gunakan apa perbankan internet, kita just transfer dengan apa dengan kedai tu, so apa banyaklah banyak masa jimat tenaga lagi apa semua. Apa? So macam ni lah tadi, kita boleh buat QR ni, kita boleh bayar terus. Takkan kita nak bawa duit kan? Tu nampak dah tak profesional lah bagi saya zaman sekarang ni. Macam sekarang, in the future, you just bawa phone je. Pergi mana duit you dalam wallet tu, dah tak wallet pun dah tak perlu saya rasa. Nanti mungkin IC pun dekat dalam phone dah. Betul, Puan. So kita kena adapt kepada tu lah. Saya pula, saya memang nak tengok dekat Sarawak ni, kita dah start dulu. Mungkin dah kena belajar. Mungkin dekat pasar-pasar tu, dah tak payah guna cash dah. Sebab dia kalau misalnya satu ni, kalau peniaganya, kalau kita pergi beli barang, kadang-kadang cakap alamat tak cukup duit. Lepas tu kalau tak, orang mesti macam, okey lah tak cukup duit. Tapi kalau kita guna online banking, kita setiap ada duit. Sebab duit kita dah bank. Tu kalau duit kita dalam bank kan. So untuk peniaga pun sebenarnya bagus. You tak payah terima. Macam saya cakap lah, duit ni kuman banyak lah. Sekarang ni memang tak boleh nak pegang-pegang benda sembarangan ni. Macam ni ha. Kita tak tahu macam transmit daripada duit, duit shilling, duit kertas tu lah. Berapa ratus orang pegang satu hari tu. Betul. Kan? Okay Puan, apa tu? Saya ada soalan lah. Contohlah kan, macam mana contoh kalau apa tu, kita kalau macam ada apa, kita punya account, kita punya duit tu kan, kita kena apa kata orang, kena scam eh? Kena curi. Contoh ada berlaku transaksi yang itulah ada orang dia ambil duit kita lah kan. Macam pihak bank dia boleh detect kan? dari apa? Dari siapa, dari mana lokasi orang yang apa tu yang curi duit kita tu contoh adalah. Okey. Kita pertama kita nak tahu dia curi macam mana, mungkin you bagi access eh. Kadang-kadang orang call, kita bagilah IC kita, nombor akaun kita, PIN nama kita, TAC. Yang tu memang kena berhati-hati. Kalau dah macam tu, yang tu kalau saya cakap dapat balik tu susah juga kot saya nak tu, sebab kadang-kadang sebab kita yang bagi access tu kan untuk dia masuk ke dalam akaun kita. Selalunya panjang lah benda ni. Kena report polis, tu kena pergi ke bank, kena buat transaksi, kena make sure yang transaksi tu memang bukan you buat. Memang kadang-kadang orang ni macam-macam. Dia cakap dia kena scam tapi sebenarnya tak. Kadang memang kena scam betul. Tapi itulah. Yang kedua, apa-apa saja boleh report ke bank. Macam tersalah, contoh tersalah transfer. Tersalah transfer, nak transfer kepada universiti sekian, sebab mungkin account number tu belakang dia beza sikit je. Kita tersalah tekan. Sebab nama pun depan universiti. So kita macam nak laju, tak tahu. Kita boleh refer kepada bank. Bank tu minta dia pulangkan balik. Selalunya dalam masa 2 minggu waktu pekerja lah, saya bagi masa lama sikit lah sebab ni kalau pun salah transfer
ataupun kita nak buat refund, FPX, kalau kita guna ada kita buat refund, semua tu boleh dilakukan. Dan kita ada, macam saya cakap, ada footprint di situ. Kita tengok pukul berapa, kita hantar, kita bagi reference number. So memang kita boleh refer kepada bank. Untuk kita untuk dapatkan duit balik tu, saya tak boleh cakap 100% lah in terms of scammer ni. Benda-benda scam ni sebab kita ada division lain yang menguruskan ni. Mungkin boleh in terms of dia punya percentage rendah je untuk dapat duit balik. Tapi macam saya cakap, sentiasa berhati-hati. Orang akan selalunya macam orang call TAC number ni. Dapat ataupun macam saya cakap, macam LHDN ke apa, kita jadi takut bila orang cakap sebab kat immigration. Kita bila orang sebut benda-benda macam tu, especially involve government, involve bank, orang akan jadi takut. Betul ke tak duit aku dalam tu? Yang tu, so memang berhati-hati. Kalau boleh, katalah walaupun daripada bank pun minta pengesahan. Minta pengesahan. Walaupun dia kata saya memang daripada bank lah. Minta pengesahan dari bank, call bank tu sendiri. Kalau melibatkan duit yang banyak. Sebab dia ada risiko. Macam kita kata tadi, macam you bawa duit RM500 keluar daripada bank. Orang tahu you masuk bank tadi, biasa-biasa keluar mesti orang memang expect lah. You masuk, keluar tu mesti bawa duit. Masa kalau nak you keluar, mestilah kita pun macam ni pegang beg. Tengok kiri kanan, orang dah tahu dah mesti you bawa duit. So dia memang dah. Dah memang mesti bawa beg. So orang dah boleh tengok dah. Especially macam contohnya, saya bagi contoh stesen minyak. You hantar daripada stesen minyak, you nak hantar kepada bank. Orang tahu you owner, walaupun you pakai baju macam tak sedekah pun orang tahu. You owner, biasa you owner tahu setiap Rabu ataupun setiap Khamis datang you pergi hantar kepada bank. Orang tahu you punya tu. Kalau dia tak apa, dia kadang-kadang kita cakap, tak apalah duit je ni nyawa selamat. Tapi duit tu, you nak kumpul tu, melibatkan nyawa juga tu pun. You spend your time, your effort. Bukannya seronok ke kerja sebenarnya. Tak seronok nak jadi orang kaya kan, tak payah kerja. Orang kaya pun kena kerja sebenarnya. So, sangat penting lah bagi saya. So, kalau misalnya you online, risiko dia mungkin di situ je. Tapi risiko untuk bawa duit, kita tak payah bawa duit banyak lah. Kita yang macam tadi saya cakap, macam Cik Asah cerita daripada Sarawak tu dapat BPR. Beratur pergi bank. Kesian kan kita tengok, beratur semata nak dapat 500, 300 tu. Buang masa dekat situ. Spend tu duit naik bas, naik boat, naik kereta, berapa dah tu. So, jangan ni lah, kita kena start. Mungkin boleh start pergi bank, bank Islam lah saya jangan. Dan juga mana-mana lah bank, you buka account, start buat internet banking. Start dengan transfer sikit dulu. Nak tengok biasa tak? Dia biasa kan? Dia dah biasa, baru dia macam okay, start beli barang, mungkin RM10 je barang, atau buat transfer kepada kawan, RM5 bayar hutang. Start dengan situ dulu. Nanti lama-lama dah selesa, dah memang yakin, baru boleh teruskan. Bila dah biasa tu, tepat percayalah, takkan selesa bila ada duit situ. Kalau macam saya kan, saya rasa apa tu, pasal bawa cash lah, selalu saya bawa amount yang sikit lah. Mungkin untuk apa, untuk isi minyak, itu selalu je lah. Beli minyak apa semua. Kalau untuk amount yang banyak, saya prefer apa tu, guna online banking apa semua. Tapi itulah macam apa ya, macam yang puan bagi tahu. Satu, kita kesian sebab sekarang apa tu, scammer banyak. Kita tengok mangsa-mangsa apa, mangsa orang yang kena tipu banyak juga. Semua itulah penting. Pentingnya bila apa, kita ada perbankan internet, and then kita tahu cara guna dengan yang betul, and then kita apa, jaga kita punya apa tu, privacy. Jangan apa, jangan berkongsi dengan orang password kita punya tag number. Yang itulah. Betul. Baiklah puan. Apa nak cakap apa tadi? Macam perbankan tu saya rasa bukannya transfer je, boleh gunakan macam saya cakap tadi QR dan juga JomPay, boleh beli InfactPay, macam-macam cara dia, tak semestinya transfer online banking macam tu je. So dia kena biasakanlah, mungkin step kalau pergi bank, next time pergi bank, cakap dia saya nak buat online banking juga. Internet, perbankan internet. So maksudnya you boleh manage, you tahu pembelajaran you boleh tengok. Kalau misalnya guna cash,
macam you nak nak record perbelanjaan you. Dekat dekat internet banking, you boleh tahu perbelanjaan you. Itu salah satunya. Okay, itu saja dari saya. Betul. Terima kasih Puan atas perkongsian yang sudah tadi. Okeylah, kita harap semua para penonton dapat mengambil manfaat daripada apa yang dikongsikan tadi. Okay, sekiranya anda ada ahli keluarga yang masih tak tahu mengenai perbankan internet, bila kita bersama-sama kita kongsi dengan mereka mengenai perbankan ini. Mudah-mudahan mereka dapat mengambil manfaat dan dapat termudahkanlah urusan mereka. Okeylah, sebelum tu saya nak ingatkan kepada para penonton, jangan lupa untuk mengisi feedback form dekat ruangan komen tu. Boleh klik pada pautan tu lah. Okeylah, baiklah Puan, nampaknya masa sangat mencemburui kita. Okay, akhir kata daripada saya, saya ingin mengucapkan ribuan terima kasih kepada Puan Imelda kerana sudi meluangkan masa, dan tidak lupa juga kepada tuan-tuan dan perempuan kerana telah menyokong program kita pada kali ini. Okay, saya ingin memohon maaf sekiranya terdapat kekurangan dan ketelanjuran kata di sepanjang program ini dijalankan. Okeylah, sehingga kita berjumpa lagi di program yang seterusnya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih Puan. Tersergam indah megah menjadi kebanggaan kita, bukti wawasan digital, maklumat dan pengetahuan penuh terhimpun harta ilmu untuk kita teroka. Pustaka Negeri Sarawak, wadah ilmu untuk semua, bersama kita manfaatkannya. Pustaka Negeri Sarawak, berteknologi dan berusaha, berkhidmat ikhlas untuk kita. Pustaka Negeri Sarawak. Tersergam indah megah menjadi kebanggaan kita, bukti wawasan digital, maklumat dan pengetahuan penuh terhimpun harta ilmu untuk kita taroka. Pustaka Negeri Sarawak, wadah ilmu untuk semua, bersama kita manfaatkannya. Pustaka Negeri Sarawak, teknologi dan berusaha, berhikmat ikhlas untuk kita. Pustaka Negeri Sarawak. Dipenuhi aktiviti, sentiasa dikunjungi semua berbagai bilang bangsa. Pustaka Negeri Sarawak, wadah ilmu untuk semua. Pustaka Negeri Sarawak, wadah ilmu untuk semua. Tersergam indah megah jadi kebanggaan kita, bukti wawasan digital, maklumat dan pengetahuan penuh terhimpun harta ilmu untuk kita teroka. Pustaka Negeri Sarawak, wadah ilmu untuk semua, bersama kita manfaatkannya. Pustaka Negeri Sarawak, berteknologi dan
negeri Sarawak. Tersergam indah megah jadi kebanggaan kita, bukti wawasan dicita, maklumat dan pengetahuan penuh terhimpun harta ilmu untuk kita tanamkan. Pustaka Negeri Sarawak, wadah ilmu untuk semua, bersama kita manfaatkannya. Pustaka Negeri Sarawak, teknologi dan berusaha, berhikmat ikhlas untuk kita. Pustaka Negeri Sarawak. Dipenuhi aktiviti, sentiasa di